A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Summa kemudian kasat. Kasat ini maksudnya keras. Bila dikatakan kasar darham, maknanya duit shilling itu dicampurkan bahannya supaya menjadi kuat. Itu dikatakan kasar. Kemudian kalau di sini dikatakan kasat berkaitan dengan hati, kulub, kulub ni hati, itu maksudnya adalah hati yang keras. Dan kasat juga boleh bermaksud yang bermaksud orang yang tidak ada kasihan dalam dirinya dan keluar daripada dirinya sifat yang yang buruklah dalam dirinya. Ha, itu pun masuk kasat. Jadi kita boleh terjemahkan kasat kulubukum maknanya hatinya menjadi keras atau hatinya tidak boleh nak berbuat baik. Ha, lebih kurang begitu. Kulub maknanya hati-hati. Hati. Kulubukum hati-hati kamu. Hmm. <coughs> Min dari ba'di selepas itu. Zalika itu. Jadi, ini satu ayat al lebih kurang. Mimba' di dhalika. Selepas dari itu. Fa maka hiya ianya kah seperti al-hijarah. Hijarah Ijarah ini maksudnya batu. Kan kita pernah dengar ha, Hajar Aswad. Mana, batu ihtam. Ah, hijarah, batu-batu. Au atau Asyadah. sangat keras ini lebih lebih kuat lagi bila ada asyadda ni ada tajdid lebih maknanya lebih keras lagi kaswah maknanya keras sama sama tadilah kasat tadi dari sini pun kaswah kasat maknanya lebih keras lagi daripada yang batu tadi yang keras tu maknanya lebih keras lagi Wah dan inna sesungguhnya min dari al hijarah kan dari antara batu-batu tadi banyak-banyak batu dia dari antara banyak-banyak batu ni jamak lama jika apabila yatafajjar ha, kita dah belajar dulu fajjara dalam kisah ketika Nabi Musa AS memukul tongkatnya jadi keluar mata air. 12 mata air untuk Bani Israel. Di situ kita rujuk nanti. Tafajarah maknanya mengalir. Tafajarah keluar mengalir atau terpancar mengalir. Min hu darinya. Hu nya. Min hu darinya. Anhar. Sungai-sungai. Nahar jadi jamaknya anhar. Sungai-sungai wa dan inna sesungguhnya min dari hanya darinya lamat jika apabila ha, yashakkaku yashakkaku ni maksudnya dia pecah kemudian bertebrakan atau pecah atau mengal, mengal tu berpecah-pecah macam bertabrakan lah bersepah. Maknanya dari kalangan batu-batu juga ada yang menjadi pecah Bertibakan. bertebaran. Fa maka ia khruju keluar. Minhu min hu, dari hunya sama juga banyak tadi dah. Alma Alma apa dia? Alma banyak dah kita dah belajar itu air. Ha? Wah dan inna sama juga. Sesungguhnya, minha darinya lama jika apabila yah bitu. Yah bitu ni maksudnya uh, keluar. Atau jatuh, gugur. Atau tersungkur atau tunduk. Ni maknanya yah bitu. min kerana khasyah takutkan. Khasyah ni satu perkara yang kita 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 takut lalu kita melihat kebesarannya kita menjadi rasa kagum dan hormat. Jadi dalam bahasa Al-Quran selalunya bila kita sebut khasyatillah ini iaitu takut dengan penuh rasa keagungan rasa rasa macam kita mengagungkan Allah Taala tadi dengan penuh rasa hormat terhadap Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi khasyatillah ini rasa takut pada Allah Subhanahu Wa Taala dengan mengagungkannya. Jadi ada beza antara khauf dan khasya. Khauf itu takut juga tapi bagi kebanyakan orang secara general khauf dan takut juga dan ada rasa cinta pun juga rasa sayang tapi bila disebutkan khasyatillah ni ia ni untuk orang-orang yang betul-betul takut kepada Allah Subhanahu taala dan betul-betul menghargai dan menyayangi Allah Subhanahu taala ha, jadi kalau dalam al-Quran disebutkan khasyatillah iaitu takut dengan penuh rasa hormat dengan rasa takzim rasa dapat melihat kebesaran Allah Subhanahu wa taala wa dan ma tidak Allah Allah wa ma Allah dan tidaklah Allah bi dengan perkara itu ghafil, ni isim fail ghafil maksudnya tidak akan melupakan atau tidak akan leka tidak akan cuai ghafil jadi lawannya berjaga-jaga jadi Allah Ta'ala tak akan cuai atau terleka atau terlupa tetapi Allah Taala sifatnya sentiasa sedar sentiasa mengawasi sentiasa memperhatikan amma apa-apa tak malun kamu kerjakan okey atau saya laju atau ada perkataan yang yang tak faham nanti boleh tanyakan nanti dalam sesi soal jawab <coughs> jadi terjemahannya yang mudah dengan tafsir ringkasnya summa kasad qulubukum mimba dzalika fahiya kal hijarati au ashaddu kaswah. lalu kemudian itu orang-orang Yahudi tadi yang tadi yang di atas malam kita ceritakan yang membuat pembunuhan secara sengaja atau membuat pergaduhan atau mencipta kerosakan di dalam negara secara sengaja semua kasat kulubukum, kemudian hati mereka menjadi keras. Mimbar Ridzalika Fahya Khalijah dari kala selepas daripada peristiwa itu seperti batu-batu, hati mereka keras seperti batu-batu, atau yang lebih keras lagi daripada batu-batu itu mana lebih keras lagi batu yang keras lagi. Wainaminal hijarati lama yatafajjaru minhul anhar dan sesungguhnya ada di antara batu-batu itu apabila terkena air dia memancarkan air jadi menjadi sungai menjadi sungai-sungai Wainam -sungai. inhal lamaya yashakka fa yuhru minhul ma dan ada di antara batu-batu itu juga apabila ter, terpecah, Berteberakan maka keluar daripadanya mata air. Wa inna minha lama yahbitu min Dan sesungguhnya dari antara batu-batu itu juga ada yang tunduk atau gugur kerana takutkan Allah Subhanahu Wa Taala. Wa maullahu bi ghafilin amma ta'malun dan Allah Taala tidak akan leka atau lupa apa-apa yang kamu telah lakukan. Jadi di sini ayat ini menggambarkan bagaimana hati orang Yahudi ini memang sangat keras. Semalam kita dah belajar bagaimana Ka'ab bin Ashraf Setelah dihukum bunuh oleh Rasulullah SAW, dan sebenarnya mereka tahu bahawa Qa bin Ashraf itu memang bersalah. Tapi mereka cuba nak mempertahankan juga. Dan bila setelah Rasulullah SAW memberikan penjelasan dan mereka tidak menjawab, tapi sebenarnya mereka masih tetap tidak puas hati terhadap Islam dan terhadap Rasulullah SAW. Dan setelah itu mereka masih tetap ada yang masih tetap bersekongkol dengan pihak-pihak Quraisy di Mekah dan maka itulah terjadi perang Uhud dan perang Khandaq setelah itu nah, kerana inilah kerana hati mereka ini memang sangat keras malah lebih keras lagi dan mereka tak mau beriman kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam walaupun Allah Taala telah berikan banyak tanda memberikan banyak pelajaran, peringatan kepada mereka tetapi mereka tetap tidak mahu beriman kepada Allah Ta'ala tetap tidak mahu beriman kepada Rasulullah Sallallahu ha, Alaihi Wasallam. Maka itu ayat ini digambarkan bahawa hati orang-orang Yahudi ini menjadi sangat keras malah lebih keras daripada batu. Walaupun telah diberikan hujah, diberikan dalil, diberikan tanda walaupun tanda-tanda itu pun mereka yang tuntut sendiri dan banyak nanti kita siapa nak kongsikan boleh ada banyak ada banyak-banyak tanda mereka tanyakan dan diperlihatkan mereka ada berjumpa dengan Rasulullah SAW secara sembunyi pun dan mereka tahu bahawa Nabi Muhammad SAW itu benar dan mereka mengakui bahawa malaikat Jibrail yang pernah datang kepada Nabi Musa dahulu sekali lagi turun kepada Muhammad sallallahu alaihi wasallam tetapi mereka tidak mau tetap tidak mau beriman kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini disebutkan kal hijarah au ashaddu kaswa seperti batu-batu atau lebih keras lagi daripada batu-batu. Nah, ini sifat orang Yahudi. Kalau nak ikutkan kemudian ayat ini meneruskan wa minal hijarati lamma yatafajjaru minhul anhar dan sesungguhnya ada di antara batu-batu jika mengalir jadi dikatakan sungai ini itu Sungai ini maknanya petunjuk Atau hidayat daripada Allah SWT Air Air sungai itu maksudnya Petunjuk daripada Allah SWT Maka ada di antara batu-batu itu Ia terfajar Pecah atau terpancar Jadi mengalir dari situ sungai-sungai Jadi ada batu-batu yang Walaupun keras Tapi kerana ada Air sungai itu lalu-lalu air Lama-lama Batu itu pun pecah beri laluan kepada sungai-sungai. ini pun kita dah belajar dalam geografi pun ada. Kadang-kadang sungai itu dulu dia bengkang-bengkok. Kadang-kadang kerana selalu hakisan-hakisan-hakisan, jadi pecah, jadi ada setengah-setengah sungai itu dia boleh lurus pula laluan. Jadi bengkok tu dah dah tak pakai, air tak mengalir, jadi jadi tanah. Nah, ini ayat ini menggambarkan dan ada yang batu-batu yang keras itu terpecah lalu boleh mengalir sungai-sungai dan banyaklah sungai-sungai di dunia ini ada banyak-banyak tempat yang sungai itu dulu bengkok-bengkok tapi ada yang laluan itu dia dah potong yang satu bengkok tu dia dah putus dan jadi laluan yang lurus. Nah, ini maksudnya di sini maksudnya di sini ada di kalangan orang-orang yang dulunya menentang kan dan tidak mau menerima tetapi setelah melihat banyak tanda Allah Subhanahu taala setelah dilihat berbagai-bagai arus yang deras gerakan-gerakan tangan pertolongan Allah Subhanahu wa taala lalu mereka terpaksa <coughs> memberikan laluan kepada hidayah petunjuk daripada Allah Subhanahu wa taala mereka tidak mempunyai cara lain lagi kecuali terpaksa menerima dan memberi laluan sungai-sungai iaitu petunjuk-petunjuk dan hidayah daripada Allah Subhanahuwataala <coughs> walaupun ada di antara mereka yang mungkin kurang kebaikannya ada mungkin ada yang lebih kebaikannya tetapi kerana arus itu berterusan akhirnya mereka terpaksa berikan laluan kalau kita lihat ah uh, gempa bumi apa tu gunung berapi ribut taufan banjir nah, kalau semua bala ni natural disaster ni apa natural disaster bencana alam semula jadi kalau bencana alam semula jadi selalunya terkait rapat dengan batu-batu ya yeah, kan kalau gempa bumi pun kita lihat batu-batu ber, bertaburan, tercampak. Begitu juga gunung berapi pun batu-batu dalam gunung itu pun terkeluar, tercampak. Banjir pun kadang-kadang boleh mengalirkan batu-batu. Kadang-kadang gunung-gunung pun jatuh runtuh kerana hujan lebat jadi banjir, jadi banjir lumpur, batu-batu pun jatuh. Apa lagi? Banyaklah bala bencana alam semula jadi ini. Semuanya melibatkan batu-batu juga. Jadi mereka pun terpaksa eh, itu pun khasyiatilah kerana takut Allah Ta'ala keluar juga. Jadi mereka terpaksa menerima atau memberi laluan. Wa inna minha lama yashakaku fayah ruju min hulma. Ada di kalangan batu-batu itu eh, apabila dia dipecahkan maka mengalir keluar daripadanya Air-air. Ha, jadi ini maksudnya pula orang yang berbeza. Jenis orang yang berbeza. Iaitu pada awalnya mereka mungkin menentang. Tidak mahu menerima. Mengganggu gugat. Ajak gaduh, ajak perang. Tetapi sebenarnya mereka ada kelebihan dalam diri mereka. Apabila mereka menerima Allah SWT. Apabila mereka menerima Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, apabila mereka menerima kebenaran. Dan ini ayat ini digambarkan bahawa dari situ keluar daripada mereka air seperti mata air. Bila ada batu yang bila kita pecahkan keluar mata air. Kalau kita korek tanah tu kita keluarkan semua batu tanah apa semacamnya keluar mata air. Jadi batu ini pun bagus. Jadi mereka menjadi air terpancar keluar air daripadanya maknanya mereka semuanya ada kelebihan cuma mereka tidak tahu sebelumnya tetapi setelah beriman setelah mengamalkan setelah merasai dengan sendiri meresapi pelajaran Islam itu maka keluarlah kehebatan-kehebatan di kalangan orang-orang ini yang mereka maju dalam Islam maka keluar ma ma air ini selalunya berkaitan dengan ilmu ya kebaikan kesucian itu semua berkaitan dengan ma jadi ada di kalangan orang-orang yang awalnya memang nakal jahat memusuhi Islam ingin berperang dengan Islam tetapi setelah menerima Islam mereka boleh menjadi orang yang baik dan mengalir keluar daripadanya ilmu-ilmu atau kebaikan-kebaikan yang memberi manfaat kepada manusia sejagat. Ini ayat dimasukkan yang di sini. Wa inna min min khasyatillah. Ha, ada di antara batu-batu itu yang gugur kerana takutkan Allah Subhanahu Wa Taala. Ini pun ada batu-batu itu yang gugur kerana takutkan Allah Subhanahu Wa Taala. Takut seperti yang saya katakan tadi, takut yang disertai dengan rasa keagungan melihat Allah Subhanahu taala itu sangat agung sangat perkasa menghormati Allah taala bukan rasa takut seperti seperti hendak dibunuh atau takutkan akan dicederakan bukan takutnya seperti itu di sini lebih lagi iaitu di kalangan batu-batu semua ini ada tak kiralah yang dari tadi beri laluan ke atau yang menjadi mata air ke Ha, tetapi inilah batu-batu ini ada yang gugur. Ha, mereka memberi laluan atau mereka pecah kerana takutkan Allah Subhanahu Wa Taala. Tetapi orang Yahudi ada di kalangan orang Yahudi yang keras. Ha, ni. Kal hijara atau asyad Dikatakan di sini ada orang-orang yang boleh beriman, boleh terima, tapi untuk ada setengah orang Yahudi ni memang sangat keras. Memang tidak mau beriman. untuk mereka ni apa Allah Taala sebutkan, "Wa ma Allahu bi ghafilin amma ta'malun." Ta Dan Allah Taala tidak akan leka atau terlupa terhadap apa-apa yang mereka apa-apa yang kamu lakukan kepada orang-orang Yahudi tadi. Jadi kita lihat orang Yahudi memang terlampau banyak menyusahkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Saya dah sampaikan sebelum ini awalnya Rasulullah sallallahu dengan orang-orang Islam itu adalah orang-orang yang berhijrah yang meninggalkan harta benda mereka miskin pada awalnya bila sampai di Madinah dibandingkan dengan orang-orang Yahudi yang kaya raya ada bisnes ada tanah ada senjata dan mereka merasa bangga dan mereka memandang rendah orang-orang Arab termasuklah orang-orang Islam pun mereka pandang rendah semalam pun kita dah belajar bagaimana mereka berani kan, secara semuka menghina keluarga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menghina wanita-wanita Islam satu kebanggaan keeguan yang mereka tontonkan kepada Islam kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tapi Allah Ta'ala beritahukan, Wa maullahu bi ghafilin amma ta malun, Allah Ta'ala tidak akan leka atas apa yang kamu lakukan, iaitu orang-orang Yahudi. Dan hakikatnya, apa yang terjadi? Apa yang orang-orang Yahudi banggakan, apa yang mereka agungkan, kekayaan, kehormatan mereka, akhirnya, semuanya mereka, tiga-tiga, Bani Quraizah, Bani Kainuka, Bani Nadir, semua bani orang-orang Yahudi ni semua keluar daripada Madinah kerana kerusakan, keonaran yang mereka telah lakukan terhadap Islam dan terhadap Rasulullah SAW itu panjanglah saya tak dapat sampaikan di sini tapi yang jelas ayat ini Allah Ta'ala mengatakan ta Allah Ta'ala sekali-kali tidak akan leka atas apa yang mereka lakukan terhadap Rasulullah SAW jadi jelas kalau kita lihat seperti saya katakan tadi Rasulullah SAW dan orang-orang Islam awalnya miskin yang Yahudi tadi kaya dan bangga akhirnya mereka yang keluar daripada Madinah akhirnya orang Islam kemudian menjadi kaya menjadi satu empire menjadi kekuatan yang boleh pergi ke negeri-negeri lain daerah-daerah lain untuk menyebarkan Islam lalu menjadi empire yang kuat Dibandingkan Yahudi tadi yang bangga Mereka empire pun tidak punya Malah mereka menjadi orang-orang yang Tidak ada negeri Bertebrakan ke sana sini Tapi mereka tidak mempunyai negeri Sampai ke hari ini mereka tak mempunyai negeri Yang Israel yang mereka bangga-banggakan itu pun Tidak semua orang-orang di dunia ini Yang hidup di dunia ini hari ini Tidak semua mengiktiraf negara Israel hanya beberapa negara saja yang mengiktiraf negara Israel tapi banyak negara masih tidak mengiktiraf negara Israel kerana kita tahu mereka melakukan penjajahan terhadap negara Palestin. Nah, jadi inilah akibat daripada perlawanan yang orang-orang Yahudi lakukan terhadap Rasulullah SAW terhadap Islam. Akhirnya mereka kalah di zaman Rasulullah SAW sendiri dan insyaallah sampai bila-bila pun mereka tidak akan menang terhadap Islam. Uh, jadi saya ingin sambung ke sini tapi rasa kalau saya masuk ke sini pun akan jadi panjang lagi. Nanti kita sambung minggu depan sajalah. Untuk hari ini sampai satu ayat ni saja. Dan nanti saya tantikan soal tanya jawab eh kalau siapa nak tambah pun boleh tambah. Wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.